Oh, ini Pak, gua bentar. Mak. Seorang individu berkongsi kelakar dan lucu sekumpulan pelakon ketika melakonkan satu babak di dalam sebuah drama. Namun, kelakar masing-masing yang sempat membuat lawak dan melakukan aksi spontan sekaligus mampu mengundang reaksi lucu orang ramai. Lihat apa yang terjadi di dalam video tersebut. Oh, bintang. Ini Pak, Mak. Gua bintang. Mak, agak saya harusin sikit. Alright. Gua bintang. Ayam ngamuk. Kopi tanda. Ya. Dah siap, jangan minta nasi ya. Saya pakai cangkul. Ya, pakai cangkul. Jangan main itu. Saya pakai cangkul. Kada ada. Jujur. Kamera rolling ini. Kamera rolling ini. Para boleh di short film. Ya. Cut. Game.